Encik Peng Wai sudah menjalankan perniagaan kraf tangan wayang selama 20 tahun. Dia belajar seni ini daripada kawannya. Kawannya hanya mengajar dia dua bentuk sahaja. Wayar yang digunakan ialah wayar aluminium lembut. Peng Wai boleh menghasilkan sebuah modal wayar dalam masa 25 minit. Dia menjalankan perniagaannya di bazar, pasar dan shopping kompleks. Pelanggannya terdiri daripada semua golongan masyarakat. Model yang paling popular ialah bentuk muzik seperti piano dan saksofon. Dia pun boleh membuat model secara special request. Setiap hari, dia boleh menjual sebanyak RM100. Dia pun membekal kepada kedai cenderamata yang lain. Rahsia perniagaan ini ialah kesabaran untuk membentuk sebuah model. Dia sudi mengajar sesiapa pun kraft ini dengan syarat muridnya bekerja untuk dia selama 6 bulan supaya dia boleh belajar dengan betul. Masalah paling besar ialah mencari lokasi yang baik. Lokasi yang baik ialah shopping kompleks besar seperti Wan Utama. Kalau kamu mengunjungi Tropicana City Mall di Petaling Jaya, belilah 1-2 model daripada Peng Wai.